Bismillahirrahmanirrahim innal hamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillahu fala mudilla wa may yudlil fala hadiyalah wa ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim 'ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'um bi ihsani ila yawmiddin amma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam sejahtera dan salam perpaduan salam amno sebuah perjuangan Pertama sekali saya ucapkan terima kasih kepada yang berbahagia Tan Sri Pengerusi Tetap dan Timbalan yang amat berhormat Ayahanda Presiden Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, Timbalan Presiden, Datuk Seri Muhammad Haji Hassan, Naib Naib Presiden, Ketua Wanita, Ketua Pemuda dan Ketua Puteri serta perwakilan yang hadir daripada seluruh negara. Alhamdulillah, bersyukur kita kepadanya kerana dengan izin limpah dan kurnianya juga kita dapat bersama-sama berkumpul di Dewan Merdeka pada hari ini. Saya Ainul Husaini bin Mat Yatim, mewakili Sof Kepimpinan Mahasiswa Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu, Amno Siswa Malaysia. Siapa orang Selangor? Sila angkat tangan. Saya orang Selangor, Panglima Perang saya yang berbahagia, ayahanda Datuk Wira Megat Sukanaen, Pengerusi Perhubungan AMNO Selangor. Ketua Pemuda Negeri saya yang berhormat Datuk Muhammad Imran bin Tamrin. Ayahanda saya di bahagian Kuala Langat yang berbahagia Datuk Zurihan bin Yusof Oh, di sana. Kakanda saya di bahagian saudara Muhammad Al-Hafizi dan Ketua Penerangan Pemuda Saudara Khairi Baharudin. Saya mengucapkan ribuan terima kasih khususnya kepada kekanda saya Wan Muhammad Zuhair yang telah memberi amanah besar untuk saya berucap pada kali ini. Saya juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada abang-abang saya di Exko Latihan dan Perkadiran Pemuda. Abang Zaim. Mana Abang Zaim? Abang Fikran dan Abang Azman Aziz. Terima kasih. Tuan-tuan, puan-puan, ibu ayah sekalian. Pada hari ini, pada waktu petang ini, saya tak mahu bercakap retorik semata-mata. Saya tidak mahu memomong masa ayahanda, bonda dan juga kekanda. Kerana banyak perkara yang ingin saya sampaikan kepada ayahanda dan bonda menteri di atas sana, khususnya yang melibatkan mahasiswa. Amnosi siswa telah melalui pengembaraan yang cukup menarik. Bermula tahun 2019 bertarikh 6 Disember merupakan tarikh keramat kepada Amno Siswa. Pada tarikh itulah anak kecil dalam keluarga besar Amno ini dilahirkan. Tujuannya tidak lain dan tidak bukan, tuan-tuan dan puan-puan, adalah untuk membawa perjuangan Amno ini bersama-sama dengan anak muda. Amno Siswa lahir daripada anak-anak muda yang berwawasan beridealisme nasionalis dan berkepimpinan. Bermula daripada itu, UMNO siswa tidak pernah menoleh ke belakang lagi. Kami terus menempuh lautan yang luas ini walau ada ketikanya bahtera kami hampir karam. UMNO siswa dengan peruntukan yang tidak besar mampu untuk membawa polisi dan dasar kepada rakyat di luar sana. UMNO siswa dengan cara kita yang tersendiri berjaya menyuburkan lagi perjuangan UMNO dalam kalangan mahasiswa dan mahasiswi di universiti-universiti. Tuan-tuan sekalian, jangan pernah kita lupa pasukan UMNO siswa inilah yang menjadi benteng pertama kepada UMNO khususnya dalam siri pilihan raya negeri atau pilihan raya kecil selepas PRU14. Ada yang lupa saya akan peringatkan. PRK Selim tahun 2020 menjadi medan pertama amno siswa selepas ditubuhkan. Tuan-tuan, ingat lagi tak pada masa itu? Hujan, petir, panas dan ditambah dengan wabak COVID-19 yang menggila kami kelab amno siswa turun ke jalanan menyebarkan polisi dan manifesto Barisan Nasional. Kami AMNO siswa berpanas, berhujan di tepi jalan, melaungkan lirik keramat. Kami turun ke Slim River sehati sejiwa. Untuk menunjukkan kepada rakyat ketika itu hanya AMNO Barisan Nasional yang mampu memimpin kestabilan. Tuan-tuan seluruh perwakilan, insya-Allah Amno siswa hari ini mempunyai seribu satu cadangan malah lebih yang bukan saja menguntungkan mahasiswa dalam kalangan Amno tetapi kepada mahasiswa seluruh negara. Namun atas sebab keterbatasan waktu saya hanya mampu mengungkapkan tiga perkara sahaja. Yang pertama, Amno siswa mencadangkan bantuan awal semester pengajian diberikan kepada semua mahasiswa di seluruh negara BASP ini yang sebenarnya subuh tadi baru saya jumpa perkataan ini nama ini tapi tidak mengapa apa yang penting pada nama kalau isinya tidak cantik tuan-tuan dan puan-puan contohnya pasukan Chelsea ramai player star namanya gah tapi kualitinya pada EPL musim ini tak apa, tak apa. Mungkin, tak mungkin, mungkin, mungkin itu mungkin musim depan ada rezeki insyaallah ada sinar. Maaf. Berbalik kepada tuan-tuan, izinkan saya anak muda. Berbalik kepada bantuan awal semester tadi, kami mahasiswa telah menerima kad debit RHB Bank yang menjadi kad metrik pada kali ini. Ini adalah usaha sama Bank RHB dan juga pihak Kementerian Pendidikan Tinggi khususnya dalam menjadi pemudah cara kerajaan dalam menyalurkan bantuan kepada mahasiswa. Benar, perkara ini amat baik. Yang ini kami berikan kredit kepada Datuk Seri Naib Presiden atas inisiatif yang cakna kepada mahasiswa. Terima kasih. Akan tetapi, UMNO siswa mencadangkan penggunaan kad RHB ini dapat dioptimumkan dengan adanya bantuan pada setiap awal semester pengajian. Kerana pada ketika itu, pada awal semester itu, PT, PTN dan biasiswa yang lain kebanyakannya belum didebitkan lagi, tuan-tuan dan puan-puan. Perkara ini akan memberi manfaat kepada beratus ribu penuntut di seluruh IPT dalam Malaysia. Bayangkan, tuan-tuan dan puan-puan, anak anda yang menjadi penuntut di universiti, Sekiranya pada setiap awal semester kami menerima notifikasi ada duit masuk ke dalam akaun kami. Walaupun RM100 sekalipun, jadilah. Dapat sikit tanda ingat. Banyak tu tanda sayang lah. Bila saya belik-belik kat RHB ini, saya teringat zaman bosku dulu. Kita ada kat siswa yang mana banyak membantu saya secara personally dalam membeli buku dan juga peralatan menulis. Saya membeli. Dengan kad Hidup, Bosco. Hidup Bosco! Hidup Bosco! Hidup Bosco! Terima kasih. Kedua. Di dalam ucapan dasar. Abang Long kita yang berhormat. Dato' Akmal Saleh. Ketua pemuda yang kita kasihi. Yang saya kira memahami. Denyut Nadi keluh kesah mahasiswa. Abang Long kita ada menyatakan tentang isu perumahan. Jadi saya pada hari ini ingin bercakap sedikit dan menyatakan pandangan tentang isu kadar sewaan rumah yang tinggi terhadap mahasiswa. Ini bertitik tolak daripada isu ketidakcukupan penempatan mahasiswa di kampus yang menyebabkan kami mahasiswa terpaksa untuk mencari penempatan dan menyewa di luar kampus. Hakikatnya kami ini masih belajar, masih bergelar mahasiswa, tetapi terpaksa bersaing dengan golongan yang berpendapatan untuk mendapatkan rumah sewa di luar sana. Sedangkan kami ini masih lagi tidak mempunyai pendapatan yang jelas. Maka daripada itu Amno Siswa mendengar keluhan nakarakan di universiti bukan saja dari kalangan Amno tetapi seluruh mahasiswa di Malaysia. Sebagai pelan tindakan jangka masa panjang, Amno Siswa mencadangkan kepada pihak KPT untuk bekerjasama dengan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan (KPKT) serta pihak berkuasa tempatan bagi mewujudkan zon rumah siswa nasional. Yang ni nama pun saya baru ni lagi. Tapi kalau kita nak bincang, kita boleh lagi lah. Sebab apa yang penting pada saya adalah mekanisme isi itu yang sangat jelas. Zon rumah siswa nasional ini, apa dia? Mereka saya ceritakan. Baik. Ianya merupakan kawasan yang terletak dalam radius atau lingkungan 5 hingga ke 10 km daripada kawasan kampus. Caranya bagaimana? Amno siswa mencadangkan bahawa kawasan perumahan dalam zon ini diberikan kemudahan pengecualian cukai bagi pemilik yang menyewakan rumahnya kepada mahasiswa. Saya yakin dan percaya kadar sewaan akan menjadi lebih murah dan pemilik rumah akan cenderung untuk menyewakan rumah mereka kepada golongan mahasiswa. Yang ketiga, tuan-tuan dan puan-puan. Amno -puan, siswa juga cakna dengan isu pendidikan anak bangsa. Hari ini ramai anak muda tidak minat untuk sambung belajar ke peringkat pengajian tinggi. Majoriti 70% lepasan SPM tidak berhasrat menyambung pengajian ke peringkat yang lebih tinggi. Apa kesan dia tuan-tuan dan puan-puan? Kesannya akan menyebabkan produktiviti dan pembangunan modal insan negara akan terjejas. Adakah ayah dan ibu di sini mau lihat negara kita tidak mengalami modal insan? Oleh itu, saya memohon kepada Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah yang menterinya ayah The President kita sendiri. Ayah The President kami dari UMNO Siswa mencadangkan untuk diwujudkan institusi kesedaran pendidikan Melayu di kawasan desa dan luar bandar. Hal ini demikian kerana untuk memenai perjuangan UMNO itu sendiri dalam mengangkat martabat bangsa. Hanya dengan alat pendidikan, bangsa kita tidak akan terjerumus ke lembah kehinaan. Institut Kesedaran Pendidikan Melayu atau IKPM. Ini apa dia? Institusi ini berfungsi sebagai badan pemikir untuk memartabatkan daya pendidikan bangsa kita mengikut arus zaman dan semasa. Dan dalam pada masa yang sama, institut ini juga boleh berupaya untuk menghantar para graduan yang berkhidmat di seluruh pelosok kampung dan desa di tanah air kita untuk memberi kefahaman kepada masyarakat desa tentang pentingnya aspek pendidikan. Apa gunanya tabung pendidikan kalau tidak ada kesedaran mengenai pendidikan itu sendiri? Tuan-tuan dan puan-puan, sebagai rangkuman amno siswa hari ini mencadangkan tiga perkara. Yang pertama, Amnosiswa mencadangkan bantuan awal semester pengajian diberikan kepada semua mahasiswa di seluruh negara. Dan yang kedua, Amnosiswa mencadangkan kepada pihak Kementerian Pengajian Tinggi untuk bekerjasama dengan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan serta pihak berkuasa tempatan bagi mewujudkan zon rumah siswa nasional. Dan yang ketiga, Amnosiswa mencadangkan untuk diwujudkan institusi kesedaran pendidikan Melayu di kawasan desa dan luar bandar. Justeru, tuan-tuan, puan-puan, ibu ayah dan kekanda sekalian, Amnosiswa bukan sekadar medium kami berpolitik. Amnosiswa bukan sekadar tempat kami berretorik. Amnosiswa bukan tempat kami menjadi fanatik. Amnosiswa ini tempat kami berlindung, tempat kami berbahas tanpa selindung, tempat kami memikirkan nasib bangsa ini untung atau tidak untung, tempat kami menelaah karya-karya tokoh terulung. Amnosiswa ini Bukan sekadar organisasi kecil. Kami mahu membawa obor perperubahan. Kami cuma mahu memastikan AMNO berubah dan dilihat berubah. Ini cara kita. Dan untuk itu, fikirlah pasal kita. Fikir pasal kita. Fikir pasal nasib bangsa kita. Sungguh jauh kita berjalan sungguh banyak hitungan masa walau dihadap segenap cabaran walau dilempar segala fitnah walau diterjah sedemikian banyak taktik jahat lagi kotor digodam dan dihentam oleh pihak lawan terbukti kita tidak pernah pudar semangat tidak akan mengalah dan tidak akan mungkin padam cita-cita bahkan sederap demi sederap terus menyusun strategi mengatur langkah demi langkah mara ke hadapan menjulang panji-panji bangsa agama dan negara hidup amno hidup amno hidup amno sekian wabillahi taufik wahidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih nak nak azno pak din nak tanya sikit apa ya. cara lah ni anak-anak semua nak tolong masa pilihan raya nak main ni. Ha, macam mana nak turun pi jumpa orang kampung macam mana? Cuba nak terang sikit. Ha, supaya, supaya kita balik kita boleh tolong prepare untuk depa turun. Ha, masa ada ni Pak Din bagi masa. Nak bagi tahu sikit nak. Pak Din kagum dengan ucapan anak ni. Kita dapat lihat sekarang ini hmm. uh, kita kalah dari segi elemen psikografi which is pengundi anak muda pengundi mengikut emosi. Ah, betul, ikut perasaan lah. Ya, ikut perasaan. Jadi, apa yang saya lihat, apa yang kami boleh bantu dari segi anak muda dari konsep penguasaan sosial media. Itu ya. yang kami mahir dan dapat membantu. Bukan apa. Bidak, bidak. Bidak, bidak. Sabar, sabar. Sabar, bagi budak anak-anak bercakap -anak, tak? Kita orang tua-tua dengar tak? <laughs> dengar ketua muda, ketua puteri. Ha, no? Ha. Tu, media sosial mah lagi. Hanya Johari yang mengenal Manikam. Jadi oh. mungkin segmen-segmen anak muda harus diberikan ruang dan peluang kepada anak muda untuk keter pengundi muda. Jadi boleh tak janji dengan Pak Din dengan semua ni pemimpin datang dalam tiga bulan ni anak-anak daripada universiti-universiti Melayu, universiti semua universiti ni boleh. kita bersentil lengan. AMNO siswa begitu komited dalam membantu gerak kerja dari sudut media khususnya kerana dari segi universiti sekalipun kita ada tim yang sudah bergerak di sudut media menyebarkan ilmu-ilmu uh, ataupun informasi yang berkaitan dengan literasi politik dan sistem demokrasi. Terima kasih. Hidup mahasiswa. Hidup mahasiswa AMNO. Hidup mahasiswa AMNO. Hidup mahasiswa AMNO. Ah ha, janji ditepatilah. Insyaallah. Ah ha, cik tak turun siap nanti. Terima kasih terima kasih.